Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bersyukur kita kepada Allah kerana pada hari yang indah ini bersama-sama kita berada dalam Kolokium, Kapasiti Pedagogi Pembelajaran Bermakna Kppb peringkat Institut Pendidikan Guru Malaysia. Saya Nur Fakria binti Jahari bersama rakan saya Yasmin Natasha binti Jamil daripada Institut Pendidikan Guru IPG Gaya adalah merupakan moderator anda pada petang ini. Bilik 4 sesi 3 pada petang ini akan menampilkan pembentangan yang bukan sahaja daripada pelajar, malah juga daripada pihak pensyarah sendiri. Bersama kita dalam studio, saya ingin mengucapkan selamat datang kepada dua orang ahli panel kita, iaitu yang berusaha Dr. Munira Mohsin, Ketua Jabatan Kecemerlangan Akademik IPG Kampus Ilmu Khas, dan yang berusaha Dr. Abdul Hadi bin Maddawi, Pensyarah Grade Khas C. Selamat datang dan terima kasih kerana sudi meluangkan masa bersama-sama pihak penganjur bagi menjayakan Kolokium Kppb pada kali ini. Hadirin sekalian, sebelum kita memulakan sesi pembentangan, suka pihak kami untuk memaklumkan beberapa garis panduan yang perlu dipatuhi oleh para peserta sepanjang program ini berlangsung. Sesi pembentangan akan dilaksanakan selama 10 minit. Selepas sesi pembentangan selesai, sesi maklum balas peserta bersama panel penilai akan dijalankan dalam tempoh 10 minit. Peserta juga hendaklah memeriksa mikrofon anda agar berada dalam keadaan yang baik bagi mengelakkan diri daripada berlakunya sebarang gangguan, dan yang terakhir, peserta hendaklah mengelakkan diri daripada melakukan sebarang provokasi yang menyentuh isu-isu sensitif dalam masyarakat sepanjang sesi pembentangan berlangsung. Oleh itu, pihak penganjur berharap agar para peserta dapat memberikan kerjasama serta komitmen yang baik sepanjang sesi pembentangan berlangsung. Sebelum memulakan sesi pembentangan, untuk makluman hadirin sekalian, yang mana pada ketika ini beberapa orang peserta kita terjejas dengan banjir yang berlaku di negara kita. Diharapkan semoga segala urusan mereka dipermudah. Sesi pembentangan bilik 4 sesi 3 akan dimulakan dengan pembentangan Kppb daripada peserta IPG Kampus Bahasa Melayu yang diwakili oleh Yasmin Nur Aisyah binti Jamal Ali, Iskandar Zulkarnain bin Muhammad San dan Muhammad Syamil Irsyad bin Muhammad Zulkifli. Tanpa membuang masa, dipersilakan kumpulan pertama untuk mempersembahkan pembentangannya. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Pada hari ini, kumpulan kami akan membentangkan Kapasiti Pedagogi Pembelajaran Bermakna Kppb. Ahli kumpulan kami terdiri daripada saya, Yasmin Nur Aisyah binti Jamal Ali, diikuti oleh Muhammad Syamil Irsyad bin Muhammad Zulkifli dan Iskandar Zulkarnain bin Muhammad Zan. Pensyarah pembimbing kami terdiri daripada Puan Nurul Azlifah binti Zulkafali, Encik Khair Anwar bin Jaafar dan Puan Nuriza binti Sulaiman. Bagi kapasiti pedagogi pembelajaran bermakna ini, kami akan tekankan kepada dua kursus, iaitu kursus MUZK 3093, Kaedah dan Pendekatan Pengajaran Muzik, dan kursus EDUP 3043, iaitu Pengurusan Bilik Darjah dan Tingkah Laku. Baiklah, seterusnya, saya akan merungkaikan pula kurikulum bagi kedua-dua kursus ini. Bagi kursus MUZK 3093, pada akhir kursus ini, pelajar dapat menghasilkan bahan bantu belajar mengikut prinsip kaedah Kodali, pendekatan off dan cross dalam aktiviti musikal pengajaran dan pembelajaran secara berkumpulan. Manakala bagi kursus EDUP 3043 pula, pada akhir kursus ini, pelajar dapat memilih model pengurusan disiplin dan intervensi yang sesuai bagi menangani tingkah laku bermasalah yang terdapat di dalam bilik darjah. Bagi hasrat kejayaan atau tujuan utama untuk setiap kursus ialah bagi kursus MUZK 3093 adalah untuk menghasilkan bahan bantu belajar yang boleh diaplikasikan dalam PDP yang boleh digunakan oleh mata pelajaran yang lain. Manakala kursus EDUP 3043 pula adalah untuk menggunakan muzik sebagai intervensi yang sesuai bagi menangani tingkah laku bermasalah di dalam bilik darjah. Seterusnya, bagi kriteria kejayaan pula,
Untuk kursus kaedah dan pendekatan pengajaran muzik, pelajar berjaya menghasilkan inovasi bahan bantu belajar mengikut prinsip kaedah Kodali, pendekatan off dan Dalcross dalam aktiviti musikal pengajaran dan pembelajaran. Manakala, bagi kursus EDUP 3043 pula, pelajar berjaya memahami, menghasilkan dan mengaplikasikan muzik sebagai intervensi yang sesuai bagi menangani tingkah laku bermasalah di dalam bilik darjah semasa PDP. Jadi, melalui penggabungan kedua-dua kursus ini, model Kppb yang dihasilkan ini dilihat dapat mengembangkan idea bahawa muzik adalah salah satu elemen yang sangat berguna dan berkesan dalam pengurusan bilik darjah dan menghasilkan bahan PDP yang mampu menarik minat murid. Seterusnya saya akan fokuskan kepada B idea iaitu kreativiti menjana inovasi PDP. Seterusnya kita akan pergi kepada essential question iaitu soalan penting yang kita gabungkan di antara kedua kursus kita pada ini iaitu MUZK 3093 dan juga EDUP 3043. Jadi persoalan bagi MUZK secara umumnya di manakah kreativiti muzik boleh mengadaptasi budaya dan konteks tempatan sebagai alat bantu mengajar. Manakala bagi EDUP pula, bagaimana muzik ini mampu membantu pengurusan bilik darjah dan tingkah laku murid. Jadi kita gabungkan, kita hasilkan essential question lalu menjadi bagaimanakah kreativiti muzik dapat diadaptasi dalam pengurusan bilik darjah dan intervensi tingkah laku bermasalah. Seterusnya kita akan pergi dengan lebih lanjut berkaitan dengan pelan pembelajaran. Sebelum kita pergi dengan lebih lanjut, sebelum saya terangkan lagi dengan lebih mendalam berkaitan dengan pembelajaran, izinkan saya untuk terangkan dahulu apakah yang dimaksudkan dengan pelan pembelajaran. Jadi pelan pembelajaran adalah sebagai medium pengajaran guru yang dijadikan sebagai panduan dalam kita menghasilkan rancangan pengajaran, kita hasilkan tujuan, garis panduan, jangka masa dan alat peranti yang digunakan sebagai semasa PDP dan sebagainya. Jadi kami gunakan konsep where tu untuk kita hasilkan bagaimana kita nak hasilkan pembelajaran yang lebih bermakna di antara kedua-dua kursus ini. Jadi bagi setiap perkataan yang ada pada where tu ada maksud-maksudnya yang tersendiri. Jadi bagi W, iaitu W yang pertama, yang bermaksud what ataupun why, ke mana arah tujuan pembelajaran itu. Jadi dalam penghasilan inovasi, bagaimana kita nak hasilkan produk inovasi bahan bantu yang efektif untuk pelajaran dan pembelajaran dan berkualiti tinggi. Jadi bagi H pula, hook, ia dapat menarik minat pelajar untuk gunakan bahan tersebut. Jadi macam mana kita nak tarik minat pelajar? Kita dedahkan kreativiti dalam teknologi yang mengikut generasi abad ke-21 dalam menghasilkan bahan bantu mengajar tersebut. Jadi bagi E pula iaitu equip, kita tekankan, kita membantu pelajar meneroka dan mendalami idea utama yang ada pada tujuan pembelajaran tersebut. Jadi macam mana kita nak dedahkan, kita gunakan akses maya seperti komputer, telefon pintar dan sebagainya. Terusnya kita akan pergi kepada rating iaitu fikir semula, menyediakan peluang kepada pelajar untuk berfikir semula dan menyemak semula idea yang telah dibincangkan. Jadi mereka boleh berkolaborasi untuk menyampaikan, untuk menilai semula idea masing-masing, idea yang setiap kumpulan, ahli kumpulan dan sebagainya untuk menghasilkan produk yang terbaik. Seterusnya kita pergi kepada E iaitu evaluation. Pelajar diberi peluang menilai kerja mereka dan implikasinya melalui apa? Melalui pembentangan, soal jawab, pameran dan sebagainya. Ini menghasilkan pertanyaan dan mereka akan nampak kelemahan yang ada pada produk tersebut dan sebagainya untuk kita tambah baik dan sebagainya. Seterusnya T, tailor, iaitu disesuaikan. Disesuai dengan kepelbagaian kebolehan atau latar belakang pelajar. Jadi macam mana dengan menjana kemahiran komunikasi, menjana kemahiran teknologi digital dalam PDP dan juga menjana kemahiran praktikal. Dan yang terakhir adalah organize, iaitu melibatkan pelajar secara maksimum dan berkesan melalui apa? Melalui pembelajaran atau PDP pelbagai hala. PDP pelbagai hala bermaksud PDP yang aktif di mana-mana sahaja dan sebagainya. Seterusnya kita akan pergi pula kepada konsep 6C yang akan saya fokuskan satu persatu. Jadi C pertama kita ada critical thinking iaitu pemikiran kritis. Macam mana murid nak hasilkan pemikiran yang kritis dengan menerapkan
pemikiran yang bersifat terbuka dalam menerima sesuatu idea ataupun pendapat dan sebagainya. Seterusnya kita pergi kepada C yang kedua, iaitu sasiah ataupun karakter, yang berfokuskan kepada ketabahan, kecekalan, ketekunan dan ketahanan semasa melaksanakan tugasan. Seterusnya kita pergi kepada citizenship ataupun kewarganegaraan, di mana pelajar perlu mengaitkan permasalahan dengan penyelesaian masalah dalam realiti dunia sebenar, apa yang ada, apa masalah yang berlaku pada dunia pada masa kini. Seterusnya kita pergi kepada collaboration, iaitu kolaboratif, di mana pelajar perlu bekerjasama secara efektif dalam menghasilkan sesuatu tugasan. Seterusnya kita pergi kepada communication ataupun komunikasi, di mana pelajar perlu memanfaatkan elemen digital dalam komunikasi yang ada pada masa kini, contohnya seperti Instagram, Facebook, Telegram, WhatsApp dan sebagainya. Seterusnya yang terakhir, kita pergi kepada creativity. Dalam menghasilkan produk inovasi ini, perlu adanya kreativiti untuk kita hasilkan produk inovasi yang unik, yang membantu dan sebagainya. Okey, baiklah, seterusnya akan difokuskan berkaitan dengan amalan 3E. Jadi apakah yang dimaksudkan dengan amalan 3E? Terdapat 3 elemen penting yang ada pada amalan 3E. Yang pertamanya adalah engagement, yang kedua adalah enhancement dan yang terakhir adalah extension. Jadi yang pertama, engagement bermaksud permulaan ataupun pelibatan awal pelajar. Jadi macam mana kita nak libatkan pelajar pada awal proses pembelajaran dengan kita terapkan tahap perhatian, rasa ingin tahu, minat, keyakinan dan semangat untuk belajar dalam diri pelajar tersebut. Seterusnya kita buat penambahbaikan melalui konsep ataupun elemen enhancement. Penambahbaikan yang dihasilkan melalui pengetahuan, kebolehan, kemahiran dan potensi pengetahuan sepanjang kursus yang telah diajar ataupun dipelajari. Yang terakhir adalah extension ataupun lanjutan daripada ilmu yang telah diperoleh dalam bilik kuliah. Kemudian akan dihasilkan penerokaan ilmu bacaan, temu bual, eksplorasi dan sebagainya untuk tingkatkan pengetahuan berkaitan dengan kursus tersebut. Terusnya kita akan pergi kepada perkaitan antara, juga ditekankan berkaitan dengan amalan 3R, iaitu reja, relevant dan juga relationship, di mana reja bermaksud ketegasan, relevant perkaitan dan terakhir relationship lebih tekankan kepada perhubungan. Jadi tiga elemen ini sangat penting dalam PDP pada masa ini untuk kita hasilkan PDP yang lebih menarik, konten PDP yang lebih meluas dan sebagainya. Baiklah, terima kasih. Jadi saya akan meneruskan pembentangan di mana kita akan merungkai kurikulum bagi dua subjek yang telah dipilih, iaitu kursus MUZK 3093 dan juga kursus EDUP 3043. Jadi pertama sekali, mari kita lihat kepada kursus MUZK 3093, iaitu tugasan 3, penghasilan produk yang membawa wajaran markah sebanyak 15 markah. Jadi the big idea ataupun TBI yang dipilih ialah kritis dan kreatif menjana inovasi. Jadi terdapat 3 essential question yang dipilih di mana kita dapat lihat ketiga-tiga EQ ataupun essential question ini menerapkan beberapa elemen 6C, iaitu komunikasi, kreativiti dan juga sasiah ataupun karakter. Jadi bagi EQ yang pertama, pelajar perlu tahu the big idea tugasan mereka dan cara terbaik untuk menyampaikannya menggunakan gabungan alat dan cara berkomunikasi yang betul. Seterusnya, bagi EQ2 pula, kreativiti. Pelajar dapat mengambil kira dan melaksanakan idea dan penyelesaian baru pelajar, iaitu pelajar mencari idea dan cara penyelesaian yang asli, fleksibel, berdaya maju dan sangat berkemahiran untuk berfikir di luar kotak, kreatif, inovatif, realistik, meningkatkan kualiti kehidupan orang lain, persekitaran dan juga ekonomi. Seterusnya bagi EQ3 pula ataupun sasiah, iaitu belajar cara belajar, di mana pelajar sangat mahir mencari dan mereka bentuk peluang pembelajaran untuk menjana pengetahuan dan kemahiran yang diperlukan. Seterusnya, bagi tugasan untuk kursus EDUP 3043 pula, iaitu tugasan 2, penulisan akademik yang membawa wajaran markah sebanyak 40%. Jadi ia merupakan satu penilaian terhadap satu intervensi menangani masalah tingkah laku dalam bilik darjah. The big idea-nya ataupun TBI-nya ialah kritis dan kreatif menjana inovasi dalam intervensi terapi. Jika kita lihat
TBI ataupun the big idea kedua-dua soalan ini adalah sama kerana ia melibatkan penggabungan interdisiplin antara dua kursus ini iaitu kritis dan kreatif menjana inovasi. Jadi dalam soalan tugasan ini, pelajar perlu memilih satu intervensi yang sesuai bagi menangani tingkah laku bermasalah dalam bilik darjah. Seterusnya, pelajar juga perlu mendapatkan pendapat pakar untuk melaksanakan tugasan ini dengan menggunakan alat-alat digital yang sesuai. Jadi melalui TBI ini, kita dapat lihat persamaan idea ataupun tujuan bagi kedua-dua tugasan ini walaupun ia mempunyai perbezaan dari segi kandungan di dalam kursus. Sebenarnya jadi apa yang telah kami dapat melalui tugasan ini? Seperti yang saya sudah sampaikan sebentar tadi, tugasan ini berbeza kandungan kursusnya, tetapi pelajar dapat mengaplikasikannya seiring dengan kandungan kursus bagi kedua-dua subjek kursus ini. Jadi ini merupakan antara hasil yang telah kami jelmakan, iaitu kami telah melakukan pameran untuk mempamerkan produk dan intervensi yang dipilih kepada rakan-rakan dan pakar-pakar. Hal ini supaya mereka dapat menilai hasil kerja kami untuk melihat tahap kesesuaiannya sebelum digunakan di dalam kelas. Kami juga telah mengadakan lawatan ke beberapa buah sekolah terpilih untuk melihat dan bertanya kepada pakar dan juga guru yang lebih berpengalaman dalam melaksanakan intervensi ataupun terapi yang sesuai bagi menangani masalah tingkah laku di dalam kelas. Ini pula beberapa bukti gambar yang menunjukkan beberapa orang pelajar menggunakan pelbagai media dalam menemubual pakar dalam melaksanakan intervensi ataupun terapi dalam bilik darjah. Ada yang menggunakan Google Meet, aplikasi Google Meet, WhatsApp dan juga ada juga yang menggunakan email untuk melaksanakan temubual mereka. Jadi ini pula di antara produk inovasi yang dicipta bagi terapi muzik. Dan ini merupakan gambar perkongsian ataupun produk inovasi untuk terapi muzik, iaitu di mana kami mempersembahkan bentuk kumpulan dalam menerangkan penggunaan terapi sewaktu pameran ini ataupun pameran terapi tadi berlangsung. Sekian daripada kami. Terima kasih. Baiklah, terima kasih diucapkan kepada kumpulan pembentang yang pertama. Seterusnya, saya mempersilakan ahli panel kita untuk memberi maklum balas. Kita mulakan dengan maklum balas yang akan diberikan oleh Yang Berusaha, Dr. Munira Mohsin, Ketua Jabatan Kecemerlangan Akademik IPG Kampus Ilmu Khas. Dipersilakan. Assalamualaikum, salam sejahtera. Pertama sekali terima kasih saudari moderator saudari Fakrah yang berusaha Dr. Abdul Hadi Madnawi, Task Force Kppb IPG M, rakan-rakan pensyarah di luar sana, rakan-rakan pensyarah pembimbing dan teristimewa kepada kesemua para pelajar pembentang iaitu saudara Iskandar Zulkarnain, Yasmin dan juga Muhammad Syamil. Okey, pertama sekali saya ingin ucapkan terima kasih atas perkongsian ini. Saya juga ingin mengucapkan syabas dan juga tahniah atas pembentangan yang jelas dan memperlihatkan proses yang dilalui ini amat memberi makna kepada anda dengan gambar-gambar dan juga bukti-bukti yang telah pun dipaparkan sebentar tadi. Khusus interdisiplin yang terlibat seperti mana yang dinyatakan tadi adalah kaedah dan pendekatan pengajaran muzik dan juga pengurusan bilik darjah dan tingkah laku. Betul? Betul. Okey. Alright, yes. Alright, jadi kita dapat lihat bahawa objektif yang ingin dicapai tercapai dan dengan penghasilan bahan bantu belajar yang berdasarkan kepada prinsip dan dari disiplin pendidikan muzik itu sendiri, okey, serta intervensi bagi menangani tingkah laku bermasalah dalam bilik darjah itu yang dihasratkan. Okey, pada saya sangat bagus dan tahniah sangat-sangat anda telah sampai ke tahap ini. Cuma saya ingin bertanya kepada pengalaman anda. Kita tahu bahawa kapasiti pedagogi pembelajaran bermakna ataupun Kppb membolehkan IPG Institut Pendidikan Guru melangkaui ekosistem pembelajaran dinamik, right? Jadi sebagai pelajar yang telah melalui Kppb di kampus,
bagaimana agaknya kompetensi global 6C yang dihuraikan sebentar tadi dapat membantu anda dalam aplikasi teori ke praktis, khususnya apabila anda ditempatkan sebagai guru permulaan kelab. Dan soalan yang kedua, soalan cepu mas kepada kesemua para pelajar yang saya kasihi, adakah anda merasakan bahawa kompetensi akademik anda meningkat apabila anda melalui proses Kppb untuk kursus ini? Mungkin kita boleh berkongsi bersama di sini. Silakan. Saya buka kepada sesiapa saja yang sudi menjawab. Silakan. Terima kasih. Okey, baiklah, terima kasih Doktor di atas pertanyaan sebentar tadi. Jadi saya sebagai pembentang bagi IPG KBM, mewakili IPG KBM, ingin menjawab soalan yang pertama, iaitu bagaimanakah aplikasi 6C dapat membantu seorang guru dalam kelas dan sebagainya, berkaitan dengan dan dikaitkan dengan pengalaman semasa menjalani proses KPPB ini. Jadi bagi 6C, seperti kita tahu, dia terdiri daripada yang pertamanya critical thinking, yang kedua adalah creativity, yang ketiga adalah communication, yang keempat adalah character, yang kelima adalah citizenship, dan yang keenam adalah collaboration. Jadi proses KPPB ini, yang pertamanya adalah pemikiran kritis ataupun critical thinking yang menekankan kepada pembinaan ilmu secara pemikiran kritis. Jadi apabila kita menerapkan pemikiran kritis, kita dapat mengetahui permasalahan ataupun yang ada permasalahan yang berlaku pada ketika itu. Jadi kita sebagai guru pada masa akan datang di kelas, kami dapat mengetahui apa yang ada, apa keperluan yang perlu diperbaharui di dalam kelas itu. Jadi yang kedua kita pergi kepada creativity, iaitu penggunaan pemikiran yang bercorakkan kepada tindakan ataupun yang mengambil kira pelaksanaan idea ataupun penyelesaian permasalahan. Jadi kita dapat menggunakan kreativiti ini untuk kita selesaikan permasalahan yang ada di dalam kelas pada masa akan datang. Dengan kita sampaikan, kita terapkan elemen digital secara berkesan dan sebagainya. Jadi saya nak pergi kepada peringkat yang ketiga, iaitu communication. Jadi komunikasi ini kita memanfaatkan elemen digital yang ada dalam komunikasi, seperti yang kita tahu, seperti pada musim PKP adanya Google Meet, StreamYard, adanya Google Classroom dan sebagainya. Jadi kita tingkatkan diri kita dengan elemen komunikasi, bukan sahaja di dalam kelas secara berdepan maupun secara digital. Jadi kita dapat aplikasi dalam kelas dan kita dapat berkomunikasi dengan murid walaupun murid ada di rumah, tidak di dalam kelas. Jadi yang keempat, saya pergi kepada karakter ataupun lebih berfokuskan kepada sasiah. Jadi sasiah ini berfokuskan kepada ketabahan, kecekalan, ketekunan dan ketahanan. Jadi pelajar ni mahir melaksanakan tugasan. Jadi selama proses KPPB ini, saya dapat tambah baik ataupun dapat mencekalkan diri saya untuk saya jalani proses KPPB itu dengan berkesan secara peringkat ke peringkat, tidak terlalu gopoh gapah dan sebagainya. Jadi dapat membina sasiah saya untuk lebih sabar dan sebagainya. Jadi seterusnya kita pergi kepada citizenship ataupun kewarganegaraan. Ini semestinya kita terapkan sifat patriotik ataupun sifat kewarganegaraan itu. Jadi pelajaran saya lebih melaksanakan tugasan itu dengan bersifat terbuka dan lebih bersifat terbuka dan sabar dalam menjalani proses KPPB. Yang terakhir saya nak tekankan kepada kolaboratif ataupun collaboration. Ini sangat penting dalam proses KPPB, di mana saya perlu melakukan kolaborasi dengan pakar yang ada di luar, bukan sahaja dengan pensyarah tapi dengan yang berada di luar kampus, seperti cikgu di sekolah yang lebih merasai pengalaman yang ada di sekolah dan sebagainya. Jadi kesimpulannya, apabila kita terapkan keseluruhan ini, kita dapat aplikasinya, termasuk apabila kita berada di alam persekolahan di dalam kelas dan sebagainya nanti. Saya rasa itu sahaja untuk jawapan saya bagi soalan yang pertama. Okey, terima kasih saudara Syamir Irsyad. Satu jawapan yang sangat baik. Jadi mungkin boleh kita rumuskan bahawa
pembelajaran melangkaui ekosistem dinamik ini adalah dia tidak terhenti pada waktu kelas sahaja. Jadi anda dapat gunakan pada masa-masa yang akan datang, khususnya sebagai persediaan sebagai guru permulaan kelak. Di soalan saya yang kedua, soalan cepu mas, mungkin rakan-rakan yang lain boleh tolong jawab ataupun ingin berkongsi tentang satu soalan cepu mas, iaitu adakah anda merasakan bahawa kompetensi akademik meningkat apabila melalui proses KPPB di IPG Campus? Silakan. Baiklah, hello, boleh dengar? Boleh. Okey. Baiklah, saya Iskandar Zulkarnain. Saya akan menjawab bagi soalan kedua ini. Pada pendapat saya, kompetensi dalam KPPB, dalam subjek yang telah melalui KPPB ini dapat meningkat kerana kita sebagai pelajar kita dapat menjana idea yang luas mengenai cara untuk menghasilkan sebuah produk dalam gabungan kompetensi ini. Jadi cuba kita lihat semula kepada the big idea, iaitu kritis dan kreatif menjana inovasi. Jadi dengan the big idea ini saja kita dapat para pelajar dapat meningkatkan kreativiti dan juga tahap pemikiran kritis dalam membina sebuah produk yang dapat menghasilkan satu intervensi untuk menangani tingkah laku bermasalah di dalam bilik darjah. Jadi selain itu kita juga boleh berkolaborasi dengan macam seperti yang berada dalam NAMSI tadi. Kita dapat berkolaborasi dengan rakan-rakan kita untuk mencipta satu produk yang dapat membantu pelajar untuk untuk menangani tingkah laku masalah di dalam bilik darjah. Okey, terima kasih saudara Iskandar atas penerangan juga tu. Saya ingin merakamkan jutaan terima kasih kepada kesemua para pembentang ke semua anak anda ini, dan sampaikan salam saya kepada pensyarah pembimbing anda. Merupakan satu proses yang sangat baik dan saya sangat-sangat yakin anda telah pun melaluinya dan mendapat manfaat daripada kapasiti pedagogi pembelajaran makna bagi kursus yang dilalui. Jadi terima kasih sekali lagi. Selamat maju jaya dan kekalkan tentang kecemerlangan ini, dan salam hormat dari saya. InsyaAllah kita jumpa lagi. Terima kasih. Terima kasih Doktor. Terima kasih dan tahniah diucapkan kepada kumpulan pertama atas pembentangan sebentar tadi. Baiklah, kita teruskan sesi pembentangan daripada peserta IPG Kampus Kota Baru yang diwakili oleh Aliarisha Zulaika binti Amrol, Sharifah Nur Zahira Syukrina binti Syed Roslan, Divyasre Mithira anak perempuan David Vijayan, Kuo Kien Ki, Syazatul Iza binti Yusri dan Muhammad Nazmi Farhan bin Abu Hasan. Dipersilakan. Assalamualaikum and a very good morning to all. We are from IPG Campus Kota Baru, representing the TESOL SEM 4 group, and we are here to share with you our exciting experience with Kppb via the two courses that we studied this semester, the SLB 3233 Drama and the SLB 3243 Children and Literacy. The title of this presentation is Drama Enhances Language Literacy, which is also the big idea for the two courses. Now, allow me to give you a quick introduction to those involved in this presentation today. First, Alarisha Zulaika binti Amrul, Sharifah Nur Zahira Syukrina binti Syed Roslan, Syazatul Izzah binti Yusri, Muhammad Nazmi Farhan bin Abu Hassan, Divyasri Mithira anak perempuan David Vijayan, and Kuo Kien Ki. Our two lecturers for the two courses are Puan Hajar Nur Akbari binti Ismail for the course TSLB 3233 Drama, and Mr. Zulkifli bin Muhammad Zain for TSLB 3243 Children and Literacy. Our Kppb learning journey began when our course tutors shared with us the course learning outcomes for the two courses as listed in the slide. The ones underlined share the same big idea, that is, drama enhances language literacy.
And for this presentation, we shall highlight how the project for drama had enabled us to experience meaningful and deep-meaning experiences. At the same time, through the course Children and Literacy, we were encouraged to consider how to use drama to improve language literacy, especially among ESL learners. Our task required us as students to work in groups and create stage performances based on the adapted script we have created for the previous coursework task. The task also comes with a stimulus and rubrics as a guideline for students to create an excellent performance. Throughout the process of making a stage performance, we implement the children's literacy skills and theories, which are the ability to read and write. So this is where the two subjects are related to each other. Alright, the following are the essential questions shared by our lecturers to initiate a conversation regarding the subjects and will encourage critical thinking and independent search for unique and insightful answers. To many of us, the project was a successful and meaningful learning experience because of the application of the three aspects of this Kppb student learning model. First, learning how to learn. We were briefed and given a list of roles in the drama production. This has allowed everyone to focus and monitor their activities and performance throughout the project. This project has allowed us to take up roles that require us to consider possibilities, explore various opportunities, learn from our mistakes, and make better decisions on and off stage. Feedback from our peers, the audience, and the lecturers offers priceless insights on how far our 60 global competencies have been applied and developed. Later, through the final task, we had a chance to reflect on the feedback we have received. Second aspect, a positive relationship. Fresh and original ideas were shared through various meetings with team members, lecturers, and other learning partners. We became more committed to each other and with our own production team. The positive relationship developed during this project has improved our academic and life skills. Finally, aspiration. Lecturers and students openly discuss a specific time frame, for example, at least 3 weeks to complete the two tasks in this project. This has increased our own expectations, self-confidence, and motivation on how best to complete the task. Our talents, interests, and suggestions were taken into account by the lecturers, making the project authentic, personal, and meaningful to everyone. Moving on to leveraging digital. Alright, so utilizing digital tools has benefited us at so many levels. Both lecturers and the students use them for data and record keeping, tracking progress, sharing ideas and documents, and collaborating with each other. They were also very useful when we created our short trailers and teasers to promote our drama and sell tickets. We managed to save a lot of money and time when we promoted our drama via Instagram and Facebook. Overall, access to technology during this project has engaged and motivated us in our learning journey. The tools used have also helped us in our understanding of the concepts and achieving our goals for this project. Finally, access to these tools allow us all to further develop our soft skills and we can apply in our daily life. We will now be discussing the 6 global competencies in learning and how we have implemented them in our coursework.
As some may be aware, being a part of a play production requires every member to provide their support and effort in order to contribute to the team. Each student was assigned roles and tasks to complete during the production and the execution of the play itself. Without it, the play would not have even been a success. Aside from implementing the aspects of character, it was also important that we included cultural and societal elements in our play. In the plays The Wicked and Two of a Kind, the production team discussed and chose settings in more traditional homes, traditional households where it will be closer to home for most of our audience. In our plays, the production team would try to incorporate Malaysian themes throughout the play, like how the setting is decided to set up, as well as some of the props. Collaboration activities cannot be excluded from play production. We worked together as a team from playwright to production. We were also very fortunate enough to have the help from our lecturers, as well as her help to invite some outsiders like the team from the Kuala Lumpur Performance Arts Centre, as well as our super seniors who had prior experiences. Alongside with these collaborations with these different kinds of people, communication between our mentor as well as our peers were also very important for the production of the play. Not a day went by without discussion between the teams to discuss any kind of ideas or disagreements upfront, whether it be within team members or spanning across several teams. Our lecturers' input was also frequently obtained in order to find any potential areas of improvement. Moving on from that, our students also utilize critical thinking skills in order to solve crises and issues that arose too suddenly or matters that needed major workarounds. Scriptwriters of each production must use what they have already learned in the subject TSLB 3243, Children and Literacy, in order to create a script and storyline that was suitable for primary students who we had invited to our screening night. This was important as we had to understand the major aspects of children and literacy in order to make the best play. Alongside this was the fact that the majority of the production teams had to be very creative with their approaches, especially in terms of prop making and marketing. This was due to the fact that we had a tight budget and a time limit. The team settled on using recycled or handcraft items or reusing some old props that were found in the storage rooms. For example, mood lights were made using transparent colored files. Our flyers were also hung up using a foul sheet and bamboo skewers that helped shield it from the weather as well as remain decently within our budget. Now, in line with the big idea and essential questions, it made a lot of sense for us to look beyond the classroom type representations, so we decided to join forces and showcase our project through a drama carnival, 3 Tales in One Night, where we staged 3 dramas, a comedy, a tragicomedy, and a musical. Our audience included IPG students, children from 2 orphanages, and students from nearby schools. Much to our production team's delight, tickets were much in demand, so we decided to perform twice. Here are some highlights during the first day. And these are the highlights of the second performance. As a director for one of the performances, I can say for certain that everyone took this opportunity to correct their previous mistakes as well as improve on their roles. We were all more confident and had more fun during the second time around too. Hello, my name is Divya Srimitra, so I will be continuing my slides. The drama project required us to work closely with one another, and this is the first time we were actually able to do so. So, although the nature of the project was shared much earlier by our lecturers, but we were slow to kickstart the project as there were too many programs and holidays that have been taken during this semester. And here are some of the challenges that we have faced and how we overcame them. Okay. Of course, we have such a big project like this, but there were some conflicts and stressful moments that we have faced. We were constantly reminded to keep an open mind to learn all the new things and to always communicate our concerns and worries to each other. And we also plan to maintain a positive relationship with everyone and have fun. Compare when we first started the project, the success of the project have definitely enhanced all our 6 global competences.
Okay, feedback was important to us all during this project as it allowed us to reflect on our work and performance and helped us to improve our role in the production team as well and our overall running process. So we got this feedback directly by asking our audience, lecturers, friends, either during the interval time or after the performances. And here is a summary of some of the comments shared by our audience, peers, lecturers, and learning partners. As you can see, they were all very positive and we were most encouraged by their positive reactions. As we reach to the conclusion, that's all from us. Thank you. Baiklah, terima kasih diucapkan kepada kumpulan pembentang yang kedua. Seterusnya, saya mempersilakan ahli panel kita yang berusaha Dr. Abdul Hadi bin Maddawi, pensyarah grad Hasi untuk memberikan maklum balas. Dipersilakan. Baik, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat petang ya. Terima kasih saudari Pakriah selaku moderator kita pada petang ini. Pertama saya mengucapkan tahniah kepada pembentang daripada IPG Kampus Kota Baru yang terdiri daripada Alia Risha, Syazatul Izzah dan saudara Muhammad apa tadi? Muhammad Nazmi Farhan. Ya, Muhammad Azmi ya. Okey, apa nama ni, dan ada menunjukkan membentangkan Kppb melibatkan gabungan dua kursus drama dan juga kanak-kanak dan literasi, children and literacy. Okay. Saya pada pengamatan saya ucapkan tahniah lah di atas pencembahan yang lancar ya, daripada awal mula dengan itulah tadi ya, ada beberapa model Kppb yang ditunjukkan ya, dan produk yang menarik ya, dan juga beberapa perkara lesson ataupun pembelajaran yang diperoleh ya. Baik, tahniah ya. Walau bagaimanapun saya nak tanya juga beberapa perkara berkaitan, yang pertama berkenaan dengan the big idea untuk, saya tak perasan tadi, mungkin saya terlepas ya, the big idea untuk dua kursus ini ya. Boleh nyatakan the big idea? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alia Risa saya tak dengar. Tak dengar. Okey, loud. Dengar tak? Okey, clear. Okey. Assalamualaikum. Saya wakilah untuk jawab soalan pertama, yang mana the big idea kami. The big idea kami ialah drama enhances language literacy. Okay, thank you. But apa nama to what extent ataupun sejauh mana ada produk yang dihasilkan drama tadi ya dapat cover the big idea. Okay, the first one is the big idea. The second is regarding the course learning outcome. Okay, and berkenaan dengan kompetensi pembelajaran bermakna itu sendiri ya. Bagaimana dia punya contribution of your production itu ya, dapat fulfill that requirement, that ada dua tiga perkara tadilah ya. Boleh dikongsikan dengan kami? Okey, boleh. Pertama sekali saya nak jawab macam mana
the idea kami tadi dapat enhance lah our children literacy kan. Kalau mengikut kepada kami punya course learning outcome sekalipun, yang pertama ada juga pasal adapt selected text to write a drama. Jadi permulaan daripada kami punya drama performance, kami mula daripada scratch, which is kami akan mulakan dengan penulisan skrip. Penulisan skrip yang mana melibatkan penglibatan semua orang, bukan setakat scriptwriter tu sendiri. Maksudnya kami memberi peluang untuk menerima idea daripada orang-orang lain dan kami akan improve dari semasa ke semasa. Jadi di situ kita boleh lihat collaboration, communication yang sangat banyak berlaku di dalam kalangan kami lah. Okay, jadi selain daripada tu, drama kami ni membantu dalam enhancing children literacy kerana seperti yang kita tahu, children literacy is the ability to read and write. Jadi kami dikurniakan teks untuk kami baca dan kami produce a new one which is our drama, for our drama. So we enhance our reading skills and also our writing skills. Dan juga saya rasa drama sangat membantu kerana saya dapat lihat sendiri perbezaan sebelum dan selepas. Seperti sebelum ini saya berasa sangat, saya dapat lihatlah daripada diri saya dan kawan-kawan saya, kami agak, setiap orang ada pendapat sendiri. Jadi bila ada pendapat sendiri ni, kami akan berlaku beberapa kesalahfahaman, kami rasa idea kami yang lebih terbaik. Tapi dengan melibatkan satu drama the production yang mana kami perlu melakukan sesuatu yang besar dan ingin menjayakan ini, jadi kami tak boleh rasa diri kami je yang diterima. Kami akan terima pandangan orang lain apa semua. Jadi perubahan yang sangat ketara saya dapat lihatlah daripada segi saya sendiri dan juga rakan-rakan saya yang lain. Jadi saya rasa kami mencapailah the idea yang saya gembira mendengar penjelasan itu. Nampak banyak faedah ya apabila anda buat macam inilah ya. Dari segi keperluan CLO cover, kemudian dari segi nama tadi, kompetensi global 6C pun dapat dipertingkatkan ya. Cuma kalau dapat ditaksirkan menggunakan rubrik ya, kita ada rubrik kompetensi global 6C, boleh rujuk yang itu. Dan satu lagi ya, bagaimana anda enhance ataupun mengasah bakat bakat berlakon drama itu ya, secara semula jadi ataupun ada kawan-kawan sendiri latih ataupun lecturer yang latih atau macam mana ya. Baik, doktor, saya akan jawab soalan yang tu. Okey, jadi soalan doktor, macam mana kami meningkatkan kami punya bakat dalam drama dan berlakon kan. Okey, dalam penghasilan drama kami ni, kami ada melakukan bekerjasama dengan beberapa pihak, bukan sahaja pensyarah-pensyarah kami, malah kami juga telah menghadiri KLPAC iaitu Kuala Lumpur Performing Arts Centre, dan kami menghadiri suatu tayangan teater untuk mendalami sendiri suasana drama tersebut. Okey. Dari sini kita boleh dapat yang pembelajaran bukan sahaja berlaku di dalam bilik darjah, malah berlaku di mana-mana sahaja. Okey. Daripada situ kami melakukan sedikit temu bual bersama dengan producer, director dan pelakon-pelakon drama tersebut. Ya. Dari situ kami dapat belajar teknik-teknik dalam berlakon lah. Cara untuk mengatasi kegugupan, cara untuk kita menghafal skrip, cara kita menghadapi audiens. Okey, bagus ya. Sebab anda mengembangkan kapasiti satu lagi ya, mengambil peluang, memanfaatkan satu lagi elemen Kppb iaitu learning partnership ya. Jadi yang ini mungkin boleh diperkembangkan lagi ya, dengan melibatkan yang lebih pro lagi lah dalam bidang lakonan ya. Kalau ada konteks itu ya,
dalam kemampuan kita lah ya, kalau bayar mahal tak larat lah ya. Mungkin Betul. pelakon-pelakon Kami yang boleh membantu kita kan ya, yang boleh mengasah bakat kita. Ini penting ya untuk kita nanti nak jadi cikgu yang baik ya. Kita pun kena jadi pelakon yang baik juga ya. Baik. Ada satu lagi perkara ya, berkenaan dengan leveraging digital. Saya nampak ada banyak apps ya, yang digunakan. Jadi macam mana kumpulan menggunakan atau memanfaatkan digital teknologi itu dalam untuk memastikan kita betul-betul capai pembelajaran bermakna tu. Baiklah Doktor, saya akan jawab soalan tersebut. Cara kami memanfaatkan penggunaan digital tersebut. Jadi untuk penghasilan drama ni, kami perlu melakukan satu persembahan di IPG kami, di kampus kami. Jadi kami perlu mempromosikan kami punya drama tersebut supaya orang luar, pelajar-pelajar kami dan juga orang luar, pihak luar untuk menghadiri drama kami. Jadi dari situ kami perlu melakukan sedikit video trailer untuk mempromosikan drama kami. Jadi dari situ kami dapat mengaplikasikan teknik untuk mengedit video, teknik menambah suara dan sebagainya. Dan kami juga berpeluang untuk mengaplikasikan penggunaan teknologi ni dalam proses jual beli tiket secara online. Baik. Begini, saya tanya tu kenapa saya nak cadangkan untuk memantapkan lagi pemanfaatan digital tu, kita berpandukan kepada garis panduan Kppb tu ya. Kita nak pastikan berlakunya engagement, enhancement dan juga extension. Dan tadi sebenarnya ada ketiga-tiga perkara tu ya, apabila diterangkan oleh Muhammad Nazmi Farhan tadi ya. Tapi supaya nampak dengan lebih jelas, teratur, tersusun ya, lebih sistematik, kita perlukan kerangka kerja, framework. Jadi saya cadangkan bila buat kerja tu melibatkan orang luar, kita buat rehearsal ke apa ke tadi ya, kita menggunakan kerangka 3E tu supaya berlakunya engagement, enhancement dan juga extension itu ya. Syarifah ada nak jawab ke? Boleh saya tambah? Okey, sila. Baiklah, for 3E ini saya telah terangkan dalam bahagian saya tadi, leveraging digital. So kita boleh nampak 3E tu dekat situ. For engagement, we engage and the digital has motivated us in our learning journey. And for enhancement, the tools that we use have also helped us in our understanding for the concept. They also help us in achieving the goals for this project. And kalau for extension collaborating and facilitating itu boleh digunakan lah untuk kita berbincang kan, untuk and for extension pula kita orang dapat further develop our soft skills. Okay. Bahan nak sambung lagi? Dan last one, saya nampak tadi ada elemen entrepreneur ya. Ada duit RM RM5 ya. Itu pun jadi cabas tahniah ya, sebab kita dapat menghasilkan satu produk yang bukan saya rasa bukan cubaan ni, yang betul-betul ya, sebab dapat sampai ke peringkat yang boleh dikomersialkan ya. Jadi tahniah ya. Walau bagaimanapun tadi pesan saya tadi ada ruang lagi, masih ada ruang yang banyak lagi untuk kita pertingkatkan lagi supaya jadi lebih mantap lagi ya. Okey, keseluruhannya baik ya, dan saya ucapkan tahniah lah ya, tahniah, dan terima kasih. Saya serah balik pada saudari Pakriah. Okey, terima kasih semua.
Baiklah, terima kasih dan tahniah diucapkan kepada kumpulan kedua atas pembentangan sebentar tadi. Baiklah, pembentangan daripada IPG Kampus Kota Baru itu tadi merupakan pembentangan yang terakhir bagi sesi Kppb. Kita akan teruskan dengan pembentangan DLO daripada pensyarah. Oleh itu, saya akan serahkan Kolokium ini kepada rakan moderator saya, Yasmin Natasha binti Jamil. Dipersilakan. Terima kasih diucapkan kepada kumpulan-kumpulan yang membentang sebentar tadi. Kita akan beralih kepada sesi yang seterusnya, iaitu pembentangan Digital Learning Object DLO. Saya, Yasmin Natasha binti Jamil, selaku moderator anda pada sesi pembentangan ini. Baiklah, tanpa melengahkan masa, saya menjemput Anas Akmal bin Azman, Nur Fatin Syahirah binti Azman, Nur Alisha binti Muhammad Azlan, Nurul Anis Syakira binti Muhammad Zaini dari IPG Kampus Bahasa Melayu untuk membentang. Dipersilakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nur Salawati binti Wahid dari IPG Kampus Bahasa Melayu akan membentangkan DLO dalam showcase kapasiti pedagogi pembelajaran bermakna pada sesi kali ini. DLO ini telah dibangunkan oleh Puan Bima Sayuti binti Mak Khalid selaku pensyarah IDUP 3053 Teknologi dalam Pengajaran dan Pembelajaran dan bersama dengan saya sendiri sebagai pensyarah kursus PSBK 3233 asas membentuk dan membuat binaan dan mengenal kraf tradisional. Pembentangan DLO ini akan turut disertai oleh beberapa orang pelajar yang terdiri dari Anas Akmal bin Azman, Nur Fatin Syahirah binti Azman, Nur Alisha binti Muhammad Azlan dan juga Nurul Anis Syakirah binti Muhammad Zaini. DLO yang dihasilkan ini adalah gabungan kursus PSBK 3233 asas membentuk dan membuat binaan dan mengenal kraf tradisional bersama dengan kursus IDUP 3053 Teknologi dalam Pengajaran dan Pembelajaran. Berdasarkan kepada dua kursus yang digabungkan ini, pertama sekali perlu melalui proses merungkai hasil pembelajaran. Ianya adalah bertujuan untuk kejelasan guru tentang hasil pembelajaran bagi kedua-dua kursus tersebut. Hasil pembelajaran bagi kursus IDUP 3053 dan hasil pembelajaran bagi kursus PSBK 3233 adalah seperti di paparan. Setelah dirangkaikan hasil pembelajaran dua kursus tersebut, dapatlah dirangkaikan kepada tiga perkara iaitu perkara yang pertama adalah menghasilkan persekitaran pembelajaran melalui kluster pedagogi kontemporari sebagai guru pendidikan seni visual. Perkara yang kedua adalah mengintegrasikan pembelajaran imersif melalui pengalaman membentuk dan membina persekitaran pembelajaran maya 3D dengan sokongan proses penghasilan bahan mawujud 3D. Dan yang ketiga adalah gabungan kursus teknologi dalam pengajaran dan pembelajaran pendidikan seni visual yang menyediakan pelajar kepada komuniti revolusi industri 5.0. Berikut dipaparkan adalah soalan pencetus ataupun EQ untuk mendapatkan big idea. Guru digital kreatif, arkitek pembelajaran kontemporari, ini adalah big idea bagi kursus IDUP 3053, teknologi dalam pengajaran dan pembelajaran dan juga kursus PSBK 3233, asas membentuk dan membuat binaan dan mengenal kraf tradisional. Dengan terhasilnya big idea ini, maka wujudlah pembelajaran bermakna bagi gabungan dua kursus ini, IDUP 3053 dan juga PSBK 3233. Ini adalah bukti DLO yang telah dihasilkan. DLO yang telah dibangunkan ini dibahagikan kepada 5 modul pembelajaran bermakna iaitu mengikut ciri-ciri guru kluster pedagogi kontemporari. Yang pertama adalah guru digital sebagai penganjur, yang kedua adalah guru digital sebagai kontraktor sosial, seterusnya adalah guru digital sebagai pengkritik media, penghasil media dan juga penerbit, guru digital sebagai pereka bentuk inovatif dan yang terakhir adalah guru sebagai warga negara dunia. DLO yang dihasilkan ini sangat memberi pemanfaatan digital dari aspek reusable di mana penggunaan Google Site yang boleh dicapai 24 jam sehari oleh mana-mana pihak, bersifat replicable, penggunaan pendekatan hyperdocs
untuk direplikasi terus untuk digunakan dalam kuliah ataupun tutorial bersifat interaktif dan juga co-create ataupun co-design. Seterusnya, apa yang telah kami dapat refleksi pelajar berdasarkan pembelajaran bermakna 6C. Pertama, collaboration iaitu kolaboratif bagi kemahiran interpersonal dan kumpulan. Kami menggunakan kemahiran ini semasa berkomunikasi dan berkolaborasi dengan orang lain. Misalnya, semasa melakukan kembaran visual, kami banyak bersoal jawab tentang pelbagai kaedah, teknik serta alat dan bahan yang digunakan untuk membuat craft tradisional. Kami juga melakukan kolaborasi dan berinteraksi secara digital bersama beberapa individu daripada luar negara seperti Norin Dali dan Charity Nix tentang Minecraft. Kedua, citizenship iaitu kewarganegaraan. Di sini kami dapat menyelesaikan masalah dunia sebenarnya yang kurang jelas dan kompleks dalam pelaksanaan tugasan kerja khusus IDP 3053. Ketiga, karakter iaitu sasiah. Kami sememangnya menerapkan kecekalan, ketekunan, ketabahan dan ketahanan dalam diri kami sepanjang melaksanakan tugas yang diberikan, iaitu membuat siapan pada setiap minggu secara konsisten dan juga menyiapkan anyaman baku semasa kembaran visual di kraft tangan perak dengan bersungguh-sungguh. Keempat, iaitu komunikasi. Kami menjalankan pelbagai mod komunikasi iaitu secara bersemuka dan secara digital. Bersemuka adalah semasa kami melakukan kembaran visual di kraft tangan perak dan juga apabila kami melawat Harun Potri. Komunikasi secara digital berlaku menggunakan Google Meet bersama Norin Doli dan Charity Nix, menggunakan YouTube bersama Nick Gildat dan juga secara menggunakan Twitter itu dengan membuat siapan pada setiap minggu. Kelima, iaitu creativity. Kami mengambil kira dan melaksanakan idea serta penyelesaian bahan. Contohnya, kami membuat pixel art menggunakan Google Sheets. Kami membuat craft tradisional iaitu tembika, baku rotan dan juga wall. Keempat ialah penghasilan avatar dan akhir sekali ialah penghasilan Minecraft, skin Minecraft. Jadi, kreativiti dapat dilihat melalui penentuan bahan, teknik, kaedah dan sebagainya bagi aktiviti-aktiviti tersebut. Akhir sekali ialah critical thinking, pemikiran kritis. Pemikiran kritis ini berlaku dengan membuat perkaitan iaitu kami untuk penghasilan galeri seni di Gaza, kami menggabungkan kedua-dua kursus itu iaitu membuat pameran avatar daripada kursus PSBK 3233 di dalam galeri maya daripada kursus EDUP 3053. Hasil daripada kedua-dua kursus ini iaitu EDUP 3053, teknologi dalam pelajaran dan pembelajaran serta PSBK 3233, asal bentuk dan pembinaan dan mengenal craft tradisional, wujudnya model pembelajaran pelajar. Terdapat 3 komponen utama dalam MPP iaitu belajar cara belajar, aspirasi dan perhubungan. Melalui kedua-dua kursus ini, yang jelas dapat dilihat ialah perhubungan atau collaboration, yang mana dapat dilihat wujudnya jalinan hubungan dengan pakar luar atau komuniti. Buktinya, bagi khusus EDUP 3053, kami telah mengadakan satu sesi perbincangan bersama dengan pakar dari luar negara iaitu Nick Gildat melalui platform YouTube dan juga bersama dengan Nuri and Charity melalui platform Google Meet. Manakala, bagi PSBK 3233, hubungan bersama dengan pakar dapat dilihat melalui kembaran visual yang telah dilaksanakan di sebuah pusat kraftangan negeri Perak. Perbincangan dan pengalaman yang dilalui sedikit sebanyak telah membina kemahiran hubungan interpersonal dan intrapersonal dalam diri pelajar. Hal ini secara tidak langsung telah melahirkan cerita pelajar kontemporari iaitu global creator yang mana pelajar dapat berkomunikasi dengan orang luar untuk mendapatkan maklumat tambahan. Melalui hubungan yang dibina, ini secara tidak langsung telah memberi aspirasi kepada pelajar untuk menghasilkan media sama ada secara maujud maupun digital. Pelajar dapat menghasilkan lampu sayur secara digital melalui AI Pottery. Selain itu, kami juga telah menghasilkan media tembika secara maujud menggunakan tanah liat semasa kembaran visual. Seterusnya, hasil daripada kedua-dua kursus ini, kami telah berjaya menghasilkan beberapa video pendek melalui aplikasi TikTok berkaitan pembuatan tembika. Ini secara tidak langsung telah melahirkan ciri pelajar kontemporari iaitu inovatif designer yang mana pelajar mampu menghasilkan media mengikut kreativiti mereka. Baiklah, akhir sekali ialah komponen yang ketiga iaitu belajar cara belajar yang mana murid dapat membuat refleksi dan maklum balas terhadap maklumat yang diterima. Kami sentiasa membuat refleksi tentang topik yang dipelajari melalui ciapan dalam aplikasi Twitter. Untuk menghasilkan pelajaran kontemporari, setiap ciapan yang dimuat naik mestilah menggunakan hashtag GoGlobal dan IPG KPM Contemporary Teachers. Bukan itu sahaja, kami juga menggunakan Twitter untuk mendapatkan maklumat mengenai seni dengan cara mengikuti perkembangan pakar luar untuk mendapatkan maklumat dan inspirasi berkenaan seni seperti Google Art and Culture dan Emma Couture. Hal ini secara langsung telah melahirkan ciri pelajar kontemporari iaitu self-navigator yang mana pelajar belajar cara untuk mendapatkan maklumat secara sendiri dan berdikari. Seterusnya adalah penggunaan model 3E iaitu extension, keterlibatan, enhancement, penambahbaikan dan extension, perkembangan atau perluasan dalam gabungan khusus teknologi dan teknikal seni visual. Jadi yang pertama iaitu engage atau keterlibatan, kami telah melibatkan diri secara langsung dalam penghasilan belajar perkara maujud di dalam kursus pendidikan seni visual dan tentang aplikasi-aplikasi digital secara basic, contohnya aplikasi-aplikasi pijakan. Kemudiannya, kami telah membuat enhancement atau penambahbaikan tugasan dengan menggunakan aplikasi-aplikasi pejabat untuk membuat e-portfolio seperti Canva dan Google Slides. Selain itu, ilmu dalam teknologi ini juga mampu memudahkan kami mereka bentuk karya menggunakan aplikasi Minecraft dan AI. Akhir sekali, kami telah memperkembangkan pengetahuan sedia ada dengan membuat kolaborasi dengan orang luar. Kami telah membuat rujukan lanjut bagi menghasilkan produk avatar kami daripada sumber luar dengan melaksanakan program kembaran visual di Pusat Kraftangan Perak Ipoh.
Dan kemudiannya bagi kursus teknologi, kami telah berhubung dengan pakar dari luar negara dan menjalankan webinar secara dalam talian dengan penggunaan kemudahan teknologi yang membantu kami dalam menyiapkan Universiti SVK 3233. Baiklah, pembentangan diteruskan dengan kerangka 3R iaitu Rigor, Relevant, Relationship. Bagi R pertama iaitu Rigor, 3 ini bermaksud pelajar-pelajar daripada awal semester sehingga hujung semester adalah berpandukan satu tema sahaja dan bahan-bahan yang disediakan oleh kedua-dua pensyarah dalam DLO adalah menekankan tema atau B-idea iaitu Guru Digital Kreatif Arkitek Pembelajaran Kontemporari. R kedua adalah Relevance. Relevance dapat dicapai apabila pengetahuan tentang interdisiplin, teknologi dan seni visual membantu pelajar menjadi arkitek pembelajaran kontemporari yang mempunyai 5 ciri di dalamnya sambil membentuk dan membina bahan mawjud serta digital. R yang ketiga ialah relationship iaitu perhubungan daripada bimbingan mensyarah membawa kepada extension iaitu hubungan luar seperti webinar bersama pakar dan kembara visual. Raja di bawah pula merupakan kuadran, rigor, relevant dan relationship di mana pada akhirnya pelajar-pelajar menghasilkan avatar secara digital dan mawjud selari dengan trend atau sohor kini iaitu permainan video seperti Minecraft dan sebagainya. Interdisiplin ini menyediakan pelajar pada NFT iaitu non-fungible token terhadap avatar yang dihasilkan bagi memupuk semangat keusahawanan. Jadi, bagi keseluruhan pembelajaran, apa yang telah kami dapat antaranya ialah kami dapat mencipta pengalaman baharu dalam berkongsi pendapat bersama pakar dari luar negara serta mendapat bimbingan daripada mereka untuk menggunakan teknologi dengan kreatif. Selain itu, ilmu dalam teknologi ini dapat kami gunakan dalam menghasilkan video semasa kami melaksanakan aktiviti-aktiviti pendidikan visual seperti kembara visual yang juga dapat dikongsi dan disebarluaskan di laman sosial seperti YouTube dan TikTok. Seterusnya, kami juga dapat menambah pengetahuan dan kemahiran dalam kursus lain yang turut melibatkan pendidikan seni visual. Contohnya dalam melaksanakan aktiviti pelapis ini menggunakan pendidikan seni visual. Iaitu, kami telah mencipta sebuah kit yang dinamakan sebagai kit Accent dengan menggabungkan teknologi di dalamnya. Iaitu kami telah memasukkan karya yang dihasilkan oleh pelajar ke dalam media secara maya. Oleh itu, karya mereka dapat dilihat di khalayak umum dan mampu meningkatkan semangat mereka. Jadi kit ini telah dijalankan dan telah diuji oleh rakan-rakan dari kelas lain bagi melihat keberkesanan secara umum. Seterusnya, berikut merupakan kejurulatihan digital yang telah dicapai oleh pelajar sepanjang semester bagi pembentukan guru masa hadapan. Antaranya adalah lencana Minecraft, Google Educator dan Microsoft Educator. Seterusnya, digasar merupakan satu projek galeri seni antarabangsa yang boleh menjadikan pelajar globally connected dengan merakamkan segala aktiviti PDP di dalam satu galeri seni masing-masing. Dan galeri seni ini mudah diakses oleh ibu bapa serta guru bagi melihat perkembangan dan aktiviti anak-anak mereka. Tambahan pula, galeri ini mempunyai studio pembelajaran guru bagi memudahkan murid untuk mengakses sesuatu tugasan. Akhir sekali ialah buku AI untuk seni visual bersama pensyarah teknologi. Raja satu menunjukkan muka hadapan buku AI yang telah dibangunkan menggunakan aplikasi Google Slides dan nama buku ini adalah Artificial Intelligence in Education. Seterusnya berikut merupakan antara contoh isi kandungan buku AI yang telah dihasilkan oleh pelajar apabila membuat eksperimen menggunakan aplikasi AI seperti Guess the Line, Art Coloring Book, Paint with Music dan sebagainya yang terkandung di dalam Google Art and Culture sesuai dengan pembelajaran berkaitan seni visual. Baiklah, itu sahaja pembentangan daripada kumpulan kami. Sekian, terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada para peserta dari IPJ Kampus Bahasa Melayu sebentar tadi. Seterusnya, saya mempersilakan ahli panel kita untuk memberi maklum balas. Suka saya ingatkan para panel agar akan diberikan masa selama 10 minit. Saya selaku moderator akan membantu dalam mengingatkan masa kepada ahli panel agar sesi maklum balas dilaksanakan mengikut masa yang ditetapkan. Baiklah, dijemput yang berusaha Dr. Munira Mahsin, Ketua Jabatan Kecemerlangan Akademik IPJ Kampus Ilmu Khas untuk memberikan maklum balas. Dipersilakan. Okey, terima kasih saudari Yasmin. Assalamualaikum dan salam sejahtera sekali lagi. Berjumpa kita sekali lagi. Dan kepada rakan-rakan pensyarah di luar sana, alhamdulillah, tahniah dan terima kasih kepada tim IPG Kampus Bahasa Melayu Puan Mima Sayuti Mak Khalid dan juga Dr. Nur Salawati Wahid dan kepada semua pembentang iaitu anak anda yang dikasihi, Anas Akmal Azman, Nur Fatin Syahira, Nur Alisha dan juga Nurul Anis tahniah atas penjelasan yang diberikan Okey, kita tahu bahawa DLO yang dihasilkan merupakan gabungan dua kursus EDUP 3053 Teknologi dalam Pengajaran dan Pembelajaran serta PSVK 3233 Asas Membentuk dan Membuat Binaan mengenal kraft tradisional. Ianya merupakan satu paparan ataupun perkongsian yang sangat menarik dan saya dapat merasakan elemen pembelajaran bermakna yang diperolehi oleh para pelajar.
Selain daripada itu terdapatnya added value penciptaan inovasi, kejurulatihan digital bagi persediaan guru masa hadapan, projek galeri seni antarabangsa serta buku AI bersama pensyarah teknologi. Tahniah sekali lagi. Satu pengalaman pembelajaran yang sememangnya melangkaui ekosistem pembelajaran dinamik. Okey, dalam merungkas standard yang dinyatakan bahawa gabungan kursus teknologi dalam pengajaran dan pembelajaran pendidikan seni visual menyediakan pelajar kepada komuniti revolusi industri 5.0. Jadi soalan saya, bagaimana agaknya anda akan sustain ataupun kekalkan komuniti RI 5.0 ataupun lebih dikenali dengan Society 5.0 apabila pelajar ini beralih kepada semester yang berikutnya. Mereka memang mencapai ataupun mendapat pengalaman yang sangat tinggi apabila berada di kursus ini. Jadi agaknya mungkin boleh berkongsi apabila para pelajar beralih kepada semester yang seterusnya. Mungkin boleh dijawab oleh siapa-siapa saja, silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Silakan Anas. Kejap ya. Dengar tak? Sebab laptop lag. Dengar. Memang hujan lebat di sini. Okey. Baiklah, Saya masih belum mendengar suara Anas. Anas tak buka mic. Silakan. Saya tak dapat dengar suara Anas. Maybe you have to unmute. Terima kasih. Baiklah, mungkin rakan-rakan Anas boleh bantu untuk menjawab soalan. dengar tak? Ya, dengar. Silakan. Okey, boleh dengar. Minta maaf sebab satu cabaran laptop. Ya. Okey, baiklah. Antara langkah atau cara kami nak sustain atau kekalkan pembelajaran yang berkaitan dengan revolusi 5.0 ni adalah satunya AI, Artificial Intelligence. Sebab kami telah membuat pelbagai eksperimen dan menghasilkan satu buku yang dinamakan Artificial Intelligence in Education berkaitan dengan AI yang boleh digunakan dalam pendidikan seni visual. Jadi kami akan kekalkan dengan kami ni meneroka lebih banyak tentang AI untuk digunakan dalam PDP. Kerana AI ni tidak semestinya untuk pembangunan, untuk perusahaan saja, tetapi dia sekarang ni terutamanya dalam Google Art and Culture yang telah kami bersama dengan Net Gilded, iaitu Google Educator Jepun, kami telah mendapat pelbagai informasi terbaru tentang AI yang boleh kami gunakan dalam pembelajaran pendidikan seni visual. Contohnya tadi adalah auto draw, iaitu apabila kami hasilkan satu garisan saja atau beberapa garisan, dia akan membentuk satu bentuk, contohnya rumah, kereta dan sebagainya, yang akan memudahkan murid untuk tambahkan kreativiti mereka. Okey, terima kasih Anas atas jawapan itu. Mungkin satu lagi soalan kepada yang lain juga Bagaimana agaknya proses DLO Kppb yang anda lalui dapat membantu anda mempamerkan pemikiran yang divergent
sebagai seorang pelajar di IPG ini. Ya, silakan. Maaf doktor, boleh doktor ulang? Internet slow. Okey, mungkin para pelajar yang saya kasihi boleh berkongsi sikit tentang proses dialog Kppb yang anda lalui dalam kursus ini, membantu anda sendiri mempamerkan pemikiran yang divergent sebagai seorang pelajar di IPG campus. Silakan. Baiklah, dari segi pembelajaran iaitu daripada segi pemikiran divergent ni kita boleh lihat tentang daripada perspektif interdisipliner sendiri, kami telah belajar banyak sangat tentang teknologi dan seni visual, iaitu pada mulanya kami mempelajari kedua-dua subjek ini adalah sangat sukar. Kami fikir bahawa teknologi itu sukar untuk digabung dengan pendidikan seni visual. Jadi setelah sampai ke habis semester kami belajar, pada akhirnya kami fikir bahawa teknologi dan pendidikan seni visual ni satu kursus yang boleh diinterdisiplinkan. Dan kerana apa? Kerana ianya adalah satu interdisiplin yang sangat mudah. Kerana bukan sahaja kita menghasilkan bahan atau produk secara maujud, tapi kita juga boleh menghasilkan produk dan bahan-bahan lain lah, contohnya patung atau sebagainya, dan yang kami telah hasilkan iaitu avatar. Kami boleh gunakan teknologi juga, contohnya kami gunakan pixel art, Minecraft dan sebagainya dalam teknologi. Bagi seni visual pula kami menggunakan bahan-bahan yang boleh dipegang lah, maujud. Dan pada pendidikan seni dan teknologi itu juga terdapatnya NFT iaitu non-fungible token. Apabila kami siap menghasilkan avatar kami dalam pixel art tersebut, kami boleh menjualnya pada NFT. Yang sekarang ni NFT merupakan salah satu keusahawanan lah, merupakan salah satu keusahawanan yang sangat meluas, kerana dengan satu karya sahaja dalam berbentuk digital ianya boleh dipasarkan di pasaran lah. Itu sahaja. Saudara Anas, saya ingin ucapkan syabas dan tahniah. Saya sangat suka dengan jawapan anda. Satu jawapan yang bernas dan sangat yakin. Dan saya ingin mengucapkan tahniah kepada pensyarah pembimbing dan kesemua anda. Semoga terus cemerlang, terus maju jaya, dan salam saya untuk mereka. Jadi terima kasih sekali lagi dan salam hormat daripada saya. Terima kasih. Terima kasih doktor. Terima kasih doktor. Terima kasih doktor. Terima kasih dan tahniah diucapkan kepada pembentang pertama sebentar tadi. Baiklah, kita teruskan sesi pembentangan yang akan disampaikan oleh Aminur Hanis binti Idris, Nisha Devi anak perempuan Kantan, David Berkham anak tuah, Atika Sahira binti Baharin, Del Ader Ryan Jinggon, Lim Zeyu, Nur Fahima binti Azmirhan dari IPG Kampus Bahasa Antarabangsa. Dipersilakan. A very good day to everyone who are present here for some sharing about capacity pedagogy pembelajaran bermakna, KPB, or in English, Pedagogical Capacity for Deep Learning (PCDL). Realizing students' desire to achieve preferable learning environment requires research and retelling of the document standard curriculum and pentaksiran, (DSKP), among teachers. Therefore, implementing the requirements in the DSKP requires teachers to have pedagogical capacity. Teacher pedagogical capacity includes learning partners, learning environment,
leveraging digital materials, and pedagogical practices. Through the courses namely EDUP 3053, Technology for Teaching and Learning, TSLB 3063, Teaching of Listening and Speaking Skills in the Primary ESL Classroom, and TSLB 3073, Teaching of Reading and Writing Skills in the Primary ESL Classroom, we would like to share with all who are present in this engaging session on how pedagogical capacity for deep learning (PCDL) has been implemented in our learning and performance outcome. But of course, before that, we would like to have some of your time to introduce ourselves. So, my friends, Nisha Devi Anak Perempuan Kantan, Aminul Hanis Minti Idris, and I, Del Alder Rangingon, we are proud to be one of the representative groups of IPG Kampus Bahasa Antarabangsa who will present our journey of Kppb and PCDL in our learning. So, here are some brief introductions about the three courses mentioned just now. The RMK stands for Rancangan Maklumat Kursus, which is, in other words, the summary of the course information. We shall, first of all, take a look at them. So, as shown in the screen, EDUP 3053 Technology for Teaching and Learning focuses on the concepts and practices of instructional technology. Students will acquire knowledge and understanding about the selection, production, utilization, and evaluation of instructional media. Students also will apply technical skills in producing quality and effective instructional media as well as managing media and resources efficiently. Meanwhile, TSLB 3063, which is teaching of listening and speaking skills in the primary ESL classroom course, focuses on developing listening and speaking, selection and adaptation of materials and activities, planning for teaching, listening and speaking, planning remedial and enrichment activities, assessing listening and speaking skills, integrating ICT in the teaching of listening and speaking, and simulating teaching and speaking lessons. This is the same with the TSLB 3073, which is teaching of reading and writing skill in the primary ESL classroom. So it holds a similar purpose to TSLB 3063 with the distinction that TSLB 3073 is geared towards teaching and learning for reading and writing activities. Without wasting any time, we will move to the course learning outcomes CLO. The CLOs are pertinent to the success of each course as it outlines the core objectives that teacher trainees have to strive to achieve. So for EDUP 3053, CLO requires teacher trainees to effectively use technology and instructional media to facilitate learning, produce teaching and learning media, and also interpret current issues pertaining to educational technology. So for TSLB 3063, teacher trainees should be able to master the application of approaches for teaching listening and speaking, design appropriate materials and digital learning materials DLO, and plan a lesson based on the Malaysian English language syllabus for primary schools. Next would be continuous assessment for the three subjects that we need to complete in groups or individually. As for EDUP 3053, we need to come out with two learning resources by explaining its effectiveness in terms of teaching materials. As for the second task, we have to use lesson plan from task 2 TSLB 3063 and task 2 TSLB 3073 as the main reference. The lesson plan needs to be presented in forms of instructional design model which are Assure and also Eddie. So we need to choose either one. For the last task, we need to choose the content in task 1, which is the academic writing, and task 2, which is the presentation, to create a Google Sites that summarizes technology usage in English language education. For example, we did include YouTube videos, Pinterest images, and so on to make the site relevant to the current education system. So as for TSLB 3063 and TSLB 3073, there are four tasks altogether. For task 1, we need to come out with our own lesson plan based on the current DSKP, document standard curriculum and pentaksiran. And task 2 required us to create teaching and learning material.
However, we use the materials included in the lesson plan in the task 1 to complete this task. In other words, these two tasks are interrelated to each other, which are the task 1 and task 2. Next, task 3 is a pair or group work whereby we have to choose the best lesson plan among us to conduct a 30-minute classroom lesson that summarizes the learning objectives included in the lesson plan. As for the last task, we need to do a short reflection based on the simulated teaching done. So we are also encouraged to include any improvements that could be made in the future in this task. So ladies and gentlemen, next for the relationship between these three courses. So both aspects of knowledge and skills complement each other in order to create useful products such as interactive Google Sites, lesson plan, and so on. As for EDUP 3053, the knowledge and skills are more focused into technical aspects such as the usage of current technology applications, media chosen, and so on, in which the main idea is to produce and integrate DLOs appropriate to language skills in simulated teaching. Meanwhile, for the TSLB 3063 and TSLB 3073, the knowledge and skills encountered are more focused on the integration of DLOs as well as content on how to teach listening, speaking, reading, and writing in a more engaging method, since we are dealing with the 21st century type students who are more exposed to the technologies and gadgets even within their learning environment as well. This is an example for one of the TSLB coursework tasks. So we are required to create a lesson plan based on the topic included in the SKP. So to get a high band, we need to incorporate relevant teaching activities and methods of assessment. These are very important to evaluate our critical thinking in making the class more effective. Not only that, but proper teaching strategies and resources are also taken into consideration while creating the lesson plan. Here comes the part whereby we have to use technology in order to do an extensive reading regarding effective and approachable teaching strategies in the classroom. For example, project-based learning, digital-based worksheets, and so on. So now is another example for the coursework task of TSLB 3063. So for this task, teaching learning materials, we are required to design teaching materials for the lesson plan, specifically at least one for each digital, enrichment, and remedial. So this task will determine future teachers' ability to implement digital elements for designing materials for teaching in any topic or context given, regardless of the students, whether they are in enrichment or remedial group. And for the next example, from TSLB 3073, we are also required to create a lesson plan based on the topic included in the SKP, similar to the task from TSLB 3063, which we have just previously mentioned. Now, this is the example of another task of the TSLB 3073 teaching of reading and writing, similar to the TSLB 3063 coursework task of designing teaching and learning materials. We are required to design teaching materials for the lesson plan, mainly focusing on either reading or writing. Specifically, at least one for each digital, enrichment, and remedial. For the last task of both TSLB 3063, listening and speaking, as well as TSLB 3073, teaching of reading and writing, we are required to write a reflective essay individually based on the previous task. Stimulated teaching. A good teacher should be able to reflect on their strengths and weaknesses from previous lessons in order to improve their teaching skills as well as adapting new ideas to always be up with current development and technology. A learning design model provides guidelines to organize appropriate pedagogical scenarios to achieve learning goals. Learning design can be defined as the practice of creating learning experiences to help facilitate learning most effectively. Implementation of technology through pedagogical practices such as Padlet, Google Jamboard, Google Meet,
and gallery log are some of the components for a good learning design model. Leveraging digital for the better learning experiences with good access to technology, able to connect and collaborate with others, and also authentic, rich learning contexts. Meanwhile, learning partnership can be achieved by obtaining knowledge about particular courses from lecturers or students from other IPGs as well. And of course, a conducive learning environment must be prioritized so that both students and educators have a good internet connection to conduct research and find updated information for the purpose of the lesson. These are some pictures of pedagogical practices that had been used in our classroom. Next, we leverage technology by incorporating Padlet as our platform to share the slides done for our classmates. The lecturer also can evaluate our works there by giving comments and feedback so that we could mend up the work before submitting. We also use Jamboard and Google Classroom to share our thoughts and tasks given by the lecturers. And usually when you're using Google Classroom, there will be deadlines or dues for our tutorial tasks and even our assignments. These are the examples from Canva. We created short stories and simple infographics from it, whereas there are many features and facilities to be used in Canva, but the thing that you have to adventure it in depth. Other than that, these are also pictures that describe our learning environment. For example, we are having discussions in the classroom, and whenever there's a group work, we will try to find members, approximately from 5 to 6 per group, and then we'll be having multiple discussions on the task provided to the groups. And lastly, the learning partnership. We have the mentor teacher as well as peer reviews that help us a lot in our assignments so that we could differentiate of the thoughts and the opinions that we receive and make some corrections on the assignments before actually finalizing it to be submitted. Let's look at the task for EDUP 3053, Technology for Teaching and Learning. This is an individual project assigned for the students to produce an interactive Google site with appropriate teaching and learning materials for a particular topic of a lesson. This interactive site should also be able to run a complete lesson starting from set induction until the closure, but of course with the creativity of each student to prepare and design the website. For the website example shown on the screen now, the types of activities included are listening, speaking, reading, and writing. This is where we can notice how this project correlates to the other two courses, which are TSLB 3063, Teaching of Listening and Speaking, and TSLB 3073, Teaching of Reading and Writing. We shall take a look at the listening activities first at the next slide. This is the listening activity included in the website example from the previous slide. The learning objective for the activity is for the students to be able to listen and choose at least 3 nouns in the correct spelling based on the lyric song entitled I Love Beach. First, students will listen to the song before proceeding to the next step, which is to listen to a pronunciation tool called Forvo about the correct pronunciation of nouns present in the song. Students will then choose the nouns in the correct spelling accordingly through online quizzes. Teaching and learning activities for speaking were also developed. In the following example, the learning objective requires students to verbally produce at least 3 sentences about the beach based on the pictures provided. The use of pictures in the activity helps the learners to concretize and visualize what they need to describe. Furthermore, detailed instructions were provided which allows for self-directed independent learning.
The learners' recordings were to be uploaded on Flipgrid. Kppb also required students to develop and adapt materials using multimedia to create suitable teaching and learning activities for reading. The following is an example of a reading activity created for the online learning environment EDUP 3053. The activity's objective requires students to learn new vocabulary based on listening to the song I Love the Beach. The activity incorporated elements of a song, visuals, and text, which helps manage the learner's cognitive load while also piquing their interest. The online learning environment also included teaching and learning writing activities. The example provided is a writing activity with the objective of getting students to successfully write 3 sentences about the beach. 2 different worksheets are provided for the activity, which creates a structure for students to follow to complete the activity. In addition, there is also an additional activity called My Beach Story, which requires students to write a short story about their experience at the beach. This activity can act as an enrichment activity for learners of high proficiency. Next, we will present the incorporation of the 6 C's of 21st century education in the Kppb. The 4 main elements that were included in the Kppb are collaboration, communication, creativity, and critical thinking. Collaboration is the involvement of students in interpersonal interactions to produce an original product. This can be observed in collaborative coursework tasks such as simulated teaching. Second, communication is the ability to convey ideas and information in a clear and meaningful way. During Kppb, trainee teachers had to discuss the different tasks with their lecturers and peers to successfully complete each coursework. This process was aided and expedited by the online tools such as WhatsApp, Google Meet, and Telegram. The next 6C element is creativity, which is the ability to utilize one knowledge repertoire to create an original product or outcome. Creativity was applied in the process of creating lesson plans for TSLB 3063 and TSLB 3073. And last but not least is the application of critical thinking during Kppb. Critical thinking is the ability to apply high-order thinking skills, for example, creating, evaluating, analyzing, and applying. Critical thinking was developed during Kppb as the teacher trainees had to apply their knowledge of various components such as the SKP, techniques for teaching language skills, and multimedia to create appropriate teaching and learning activities. Kppb also incorporated the 3E model, which communicates the process of integrating technology into teaching and learning. The model includes 3 distinct components, which are engagement, enhancement, and extension. During the implementation of Kppb, trainee teachers were exposed to the teaching and learning of language skills via technology through lecturers' teaching methods that generate interest and motivation, hence creating the basis for engagement. For example, using technological tools like quizzes and Jamboard to develop an understanding of the topics learned. Next, enhancements was achieved by prompting students to understand technological teaching and learning by interacting with, creating, and assessing different forms of digital learning and platform. For example, students had to select or create appropriate digital materials using platforms such as YouTube, Powtoon, and Canva, which could be applied in the construction of a lesson plan. And finally, for the extension component, Kppb was able to bridge the divide between theory and practicality. For example, conducting the simulated teaching task. During the task, trainee teachers were required to carry out their lesson plan while integrating technological, pedagogical, and content knowledge. This process simulated a real-life classroom situation
providing trainee teachers with an experience that will support their future endeavors as a teacher. So these are the pictures of simulated teaching done with our classmates and students. To wrap it up, learning is a way to interact with the outside world. The deeper the student's approach to learning, the higher the quality of the learning outcomes. Learning means focusing on the skills needed to deal with world problems and the application of knowledge in life, especially during this modern and technological era. Thank you very much for your attention, and we will pen off from this session now. If you have any questions, please feel free to voice it out, and we are all ears. Thank you once again. Terima kasih diucapkan kepada peserta dari IPJ Kampus Bahasa Antarabangsa. Seterusnya, saya mempersilakan ahli panel kita iaitu Yang Berusaha, Dr. Abdul Hadi bin Maddawi, pensyarah cemerlang grad Hasi untuk memberi maklum balas. Dipersilakan. Okay, terima kasih saudari Yasmin. Pada kesempatan ini saya ingin ucapkan tahniah kepada kumpulan daripada IPG Kampus Bahasa Antarabangsa. Kita ada Amino Hanis, Nisha Dewi, Dale ada Ryan dan seorang lagi Nur Fahima ada 4 orang. Okey, tahniah atas pembentangan yang menyeluruh lah daripada awal hingga akhir pembentangan. Cuma saya nak tanya di sini pembentangan Kppb ke atau DLO Kppb, sebab saya dapat banyak lebih pada Kppb tadi. Kurang DLO, aspek DLO tadi saya tak berapa perasan sangat. Baik, tak apalah tadi banyak cerita tentang Kppb yang ditonjolkan berbanding dengan cerita tentang DLO. Saya nak tanya sedikit lah berkenaan dengan macam mana ataupun model gabungan interdisciplinary yang melibatkan 3 kursus EDUP 3053, TSLB 3063 dan TSLB 3073. Macam mana anda buat gabungan itu? Itu yang pertama, dan lanjutan daripada itu, saya nak tahu juga the big idea yang cover ketiga-tiga tu. Ketiga-tiga kursus tadi. Okay, jawab yang pertama dulu, kemudian disusuli dengan yang kedua. Maaf sir, cover 3 subjek dari segi apa yang saya ingin tahu? Baik. Mula-mula saya nak tanya, kursus ada 3. Okey. Anda merungkai, ialah pensyarah anda lah ni, bersama-sama anda mungkin merungkai kursus, atau tadi anda gunakan istilah unwrapping. Unwrapping ke unpacking ke, no problem lah, dua-dua boleh pakai. 3 kursus itu, bagaimana ianya bergabung ataupun anda buat so-called interdisciplinary tadi, macam mana? Jadi 3 kursus tu, gabungan daripada yang biasanya yang bergabung itu kita berdasarkan kepada CLO, CLO yang berkait. Jadi sekarang ni macam mana bentuk gabungan itu? Thank you for the questions. So I would like to answer the second question first. For the big idea, so the big idea for these 3 subjects
is students are knowledge constructors and creative designers. So from this big idea, we can see the relation for the three subjects mentioned just now. So the relationship between these three subjects can be seen through the activities that we conducted and through the coursework that we have um, submitted as well. So for the first subjects, which is EDUP 3053, so we were um, we were asked to design a technology material to teach English in a classroom. So this include all the four skills, which are listening, speaking, reading, and also writing. So this is related to the two subjects, which is TSLB 3063 and TSLB 3073, where these two subjects focused on the four skills mentioned just now, and the materials for these two subjects, we actually have done it in the course EDUP 3053. So I think from the materials and also activity that we have designed in the TSL in the EDUP 3053, we actually can see the relation between the two subjects because we use the same materials and activities and also digital materials that we have designed before. Okay, sorry. There ada Ryan. Ging apa? There ada Ryan. Yes. How to call Yeah, you? Del Ryan. There ada Ryan. Call me. Sorry. Yeah, just call me Del. There. Okay. Please show me, share with me the specifically the CLO of EDUP 3053 yang terlibat dengan apa nama ni interdisciplinary tadi. Which one? We have 5 CLOs, and then from 5, which one? I want to know. And then its relation with the CLO of the TSLB 3063 and 3073. And then if you don't mind, please show me the video showed the apa DLO. Tadi saya nampak ada tunjuk contoh DLO. Because I wonder the way how you write the DLO. Sorry, the big idea itself. Can you show the video? Hello. So for the video is actually presented by the moderator just now. So I okay, cannot it's okay. do that. It's okay, but I want to afraid. know. But then, so No. okay, so the question is It's okay, it's okay, it's to okay. tell which one of the CLO is related with the two subjects, right? Yeah. Okay, so there are 5 CLOs for the EDUP 3053. So one of them is produce effective media for teaching and learning. So personally, I think from this CLO, producing effective media for teaching and learning, we actually integrate this CLO in the two subjects as well. The TSB 3053 and 3063, where we develop materials to be used in the two subjects. It's okay, Ryan. There are other Ryan. Suppose this the big idea issue should be clear before we enter this room or
before we go for Kolokium, right? During the perbincangan sebelum ni patut kita dah discuss lah benda ni, ya. Tak apalah itu ya, kita sebab saya ada sedikit yang keliru sikit tadi berkenaan dengan cara penulisan itu, ya mungkin kita kena lihat balik lah, ya, bincang balik dengan pensyarahnya, ya. Okey, lanjutan daripada itu. Ini moderator, kita ada still have a time pada Yasmin. Ya, masih lagi doktor. Okay, baik. In term of DLO, boleh ceritakan sikit the characteristic of your DLO in term of reusability, replicability and interactivity. May I answer that question, sir? Since you're asking about the reusability, okay, we came up, we have integrated EDUP with other two TSLB subjects. So from the knowledge we gained from EDUP, we had then to create a Google site where you will be able to insert activities and plan games which is suitable to the topics which are going to be taught. So the reusability there is that thing can last for longer and it is accessible anytime possible and wherever the students are. It's quite flexible and it's very convenient unless you really have a very strong internet connectivity. So that is what we find the reusability is very strong at there. So it since we will be planning, like if that is specifically for standard 3, so maybe the next year if there's students from standard 3, they can keep on using that website no matter but it is specifically for that particular age lah. So for reusability and the accessibility, that is what I find it very strong there through combining these 3 subjects lah. It means your DLO is dynamic, progressive, not static. Maknanya boleh gunakan pada masa-masa akan datang. Baguslah tu tadi. Cuma saya tak apa nampak tadi, banyak diceritakan tentang the advantage of Kppb. Jadi in term of Kppb, your Kppb I think consider quite strong, but should be translate into the design and development of your DLOs. So far, satu percubaan yang bagi saya baik, cuma itulah cuma lebih idea tadi je lah, saya tak nampak sangat, Yang belakang-belakang cerita tentang Kppb tadi menarik, saya ucapkan tahniah lah kepada anda, dan teruskan penggunaan DLO ini, di Kppb dan juga DLO Kppb, Okay. Saya setakat itu dulu daripada saya. Okay, sekian. Saya serah balik pada Yasmin, moderator kita. Terima kasih. Jumpa lagi. Terima kasih dan tahniah diucapkan kepada pembentang kedua sebentar tadi. Hadirin sekalian, sebelum mengakhiri majlis kita pada hari ini, marilah kita sama-sama mendengar suara pensyarah mengenai pelaksanaan Kppb yang akan disampaikan oleh Puan Khadijah Adenan, Ketua Jabatan Bahasa Melayu IPG Kampus Gaya. Dipersilakan. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam perpaduan yang berusaha kepada semua ahli panel yang sebentar tadi saya telah dengar beberapa komen yang perlu kita tambah baik, dan penyelaras Kppb dan DLO dan para pembentang. Saya wakil dari IPG Kampus Gaya Okey, pelaksanaan Kppb dan di antara impaknya kepada pelajar, persoalannya. Dari sudut pengalaman yang pernah saya lalui,
dan pensyarah-pensyarah Jabatan Pengajian Melayu dan pensyarah-pensyarah IPG Kampus Gaya khususnya yang telah pun melalui proses ini, kami faham bahawa kapasiti pedagogi pembelajaran bermakna merupakan gabungan antara amalan pedagogi sedia ada dengan amalan inovatif dalam mewujudkan satu pedagogi yang bersesuaian dengan ekosistem pembelajaran dinamik. Oleh itu, pemanfaatan digital tool resources adalah elemen penting bagi melonjak dan mengupayakan penerokaan ilmu pelajar. Selain itu, pelajar diterapkan elemen pengembangan melalui konsep sebagai ejen perubahan, penghubung sumber, pembantu proses dan penyelesai masalah yang melangkaui pembelajaran masteri, iaitu mencipta dan menggunakan pengetahuan yang diperolehi dan lebih bermakna. Oleh itu, pelajar menggunakan pengetahuan dan juga kemahiran isi kandungan untuk meneroka dan menggunakan ciptaan pengetahuan baharu ini dalam menyelesaikan masalah kehidupan. Tuan-tuan dan puan, kami juga telah pun melalui bagaimana proses merungkai kurikulum menggunakan backward design yang mana proses guru untuk membentuk mereka bentuk pengalaman pembelajaran dan strategi pengajaran untuk mencapai matlamat pembelajaran yang diharapkan. Oleh itu, pensyarah sebenarnya harus bermula dengan mengenal pasti hasil pembelajaran diikuti dengan menetapkan bukti hasilan untuk dinilai, dan yang langkah akhir ialah merancang aktiviti PDP semasa membuat perancangan pengajaran dan pembelajaran backward design ini. Hal ini bermaksud bahawa aktiviti PDP yang ingin dilaksanakan haruslah berpandukan kepada hasil pembelajaran yang ingin dicapai melalui MK dan RMK yang kita gunakan. Dan kami juga sentiasa berusaha menambah baik daripada masa ke masa tugasan-tugasan yang melibatkan elemen Kppb ini. Tuan-tuan dan puan, ini merupakan tahun ketiga kami di Jabatan Pengajian Melayu melalui proses Kppb yang mana dulu dipanggil NPDL pada tahun 2018. Memang pada mulanya ia agak sukar untuk melihat big idea yang perlu dibentuk dalam proses merungkai dan merangkai sesuatu RMK atau MK, sesuatu kursus ini sebenarnya. Bermula dengan kejelasan pensyarah berkaitan dengan HPK, hasrat pembelajaran, kriteria kejayaan secara backward design. Seterusnya, strategi dirancang bagi tugasan pembelajaran dan seterusnya penyediaan pelan pembelajaran bermakna ini. Pembentukan soalan yang dibina dengan menggunakan ayat-ayat yang sesuai untuk mencapai satu soalan yang dapat digunakan pakai oleh 2, 3 atau lebih subjek yang interdisciplinary menjadi lebih terarah dan dapat direka bentuk dengan lebih luas. Sebenarnya ia memerlukan pembacaan, kefahaman, ketelitian, pemikiran kritikal. Dan yang paling penting adalah kejelasan dan kesefahaman dan kebersamaan dalam menyatukan idea-idea dalam kalangan pensyarah itu sendiri sebenarnya. Permuafakatan tuan-tuan dan puan mesti wujud untuk menghasilkan soalan tugasan dengan memahami dulu konsep Kppb, konsep model reka bentuk dan model pembelajaran murid, model 3E, 3R dan kompetensi global 6C. Oleh itu, konsep-konsep inilah yang harus kita garap dalam mereka bentuk pembelajaran bermakna untuk memberikan pengalaman pembelajaran Kppb kepada pelajar-pelajar kita agar mereka sendiri melalui proses ini sendiri dan secara tak langsung membentuk kemahiran insania dan kemenjadian seorang pelajar yang akan digelar sebagai seorang guru. Tuan-tuan dan puan, impaknya apa yang kami dapat lihat pelajar-pelajar secara tidak langsung telah melalui soalan tugasan ini melalui PDP pensyarah. Itu yang diharapkan dalam 2 atau 3 subjek sekaligus dalam bentuk gambaran yang luas iaitu global. Rumusannya yang kami dapatilah antaranya pertama, perubahan dalam budaya kerja dan berfikir dan menggerakkan kecemerlangan pelajar itu sendiri, pemerolehan kompetensi baharu kepada pelajar, peningkatan penglibatan pelajar dalam pembelajaran melalui keindividuan dan kesepunyaan, dan sebenarnya juga menghubung pelajar dengan dunia sebenar. Dan di samping itu, penerapan nilai kerohanian dan pembinaan kemahiran, pengetahuan, keyakinan diri dan efikasi kendiri melalui inquiry. Tuan-tuan dan puan-puan, akhir kata dari saya, suara gaya wakil daripada
semua pensyarah IP juga yang terlibat dengan Kppb dan DLO. Pembelajaran ni tidak terhenti setakat dalam kursus atau subjek pada semester itu saja. Kerana melalui zaman digital inilah, kalau kita lihat ya, DLO itu sendiri ya, adalah satu platform dan kepelbagai aplikasi yang sentiasa ada saja perubahan yang perlu pelajar berkongsi dan mengembang potensi masing-masing dengan lebih bermakna pada bila-bila dan di mana-mana sahaja. Sekaligus berentasi sempadan dan tidak sedar dengan secara tidak sedar membina kemahiran diri sendiri untuk membentuk guru yang fleksibel dan dapat berubah mengikut keperluan zaman. Memang bukan mudah kita membentuk acuan guru seperti yang kita kehendaki, tuan-tuan dan puan. Namun, kita jangan jemu dan jangan beralah. Kita harus sentiasa meningkatkan pedagogi di IPG khususnya. Kerana bagi saya, ianya adalah core business kita untuk membentuk bakal guru yang merupakan ejen dan pelapis bagi pembentukan bakal generasi akan datang. Tuan-tuan dan puan, saya ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada IPGM, Task Force, Facilitator, semua yang terlibat secara langsung dan tidak langsung yang saya tidak dapat sebutkan, dan syabas kepada semua yang menjayakan kapasiti pedagogi pembelajaran bermakna ini. Saya wakil warga IPG Gaya mengakhiri ucapan ini dengan wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian dan terima kasih. Baiklah, dengan berakhirnya suara pensyarah daripada Puan Khadijah Adnan sebentar tadi, maka berakhirlah kolokium Kppb kita pada petang ini. Semoga pembentangan sebentar tadi memberi manfaat kepada semua agar transformasi pendidikan inovatif berfokuskan masa hadapan ini tercapai dengan jayanya. Saya, wakil daripada pihak penganjur, ingin memohon maaf andai ada tersilap bahasa dan kekurangan sepanjang kolokium Kppb ini berlangsung. Sekian, terima kasih.